Hai semua, Assalamualaikum. Saya Ija dan Jayzra Family. Okey, hari ni saya nak kongsikan cara macam mana nak buat thumbnail di YouTube menggunakan smartphone. Okey, macam Ija akan pilih apps Picsart. Banyak apps lain yang boleh juga buat thumbnail, tapi Ija pilih apps Picsart sebab dia mudah, simple dan senang lah untuk kita buat. Okey, so jom tengok macam mana cara nak buat thumbnail menggunakan Picsart. Okey, jom. Okey, mula-mula macam biasa kena ada app Picsart. Okey, ini apps Picsartnya. Kalau anda korang belum ada lagi, boleh install dulu apps Picsart ni. Okey, then klik dekat Picsart ni. Dah buka apps Picsart tu, klik pada tambah ni. Dan boleh pilih create new. Ini. Okey, create new. Klik create new. Dan dekat sini you all tekan dekat sini, korang tekan sini. Okey, yang tanda anak panah ni. Okey, dan tekan edit image. Okey. Lepas tu, bila dah macam ni, first korang ambil tools. Okey, klik pada tools dan klik pada crop. Okey, tekan crop ni. Dan dekat sini kita boleh pilih yang mana size mana yang kita nak. Macam hari ni kita nak buat thumbnail dekat YouTube kan. So kita boleh pilih. Dekat sini dah ada size untuk YouTube. Okey, yang YouTube yang hujung sekali ni YouTube. Okey, klik kat situ dan tekan apply. Okey, so next adalah kita boleh add foto untuk jadikan sebagai background. Okey, so boleh pilih lah gambar mana yang korang nak jadikan sebagai background. Okay, contoh okey, lepas dah pilih, tekan add. Okey, so kat sini kita boleh adjust dia punya ni, bagi dia besar. Okey, tarik lebih besar. Dia sama size. Okey. Dan kemudian boleh tekan. Okey, so tekan klik pada apply. Bila dah settle, klik apply. Okey. So lepas tu korang boleh add foto. Okey, bila dah pilih, tekan pada add. Okey, so dekat sini dah ada kan? Tu tarik sikit bagi jadi besar. Dan ambil ujung sekali ada free crop. Okey, klik pada free crop. So bila dah pilih ni kan, so kita boleh crop dia. Okey, ambil gambar yang ni, yang ada gambar orang ni kan, gambar orang ni, tekan kat gambar orang tu. So dia akan just highlight yang gambar kita je lah. Okey, lepas tu klik dekat sini anak panah ni. So ni dah crop kan. Okay, then save. Dan save. So dah ada dah gambar kita. So kita boleh letak lah kat mana-mana yang kita nak. Kita boleh besarkan. Okay, so boleh adjust lah nak letak kat mana, kat tengah ke, kat tepi ke kan. Okay, macam ni saya letak bawah sikit. Dan boleh korang boleh letak dia punya border. Okey, klik border kat sini. Ni border kan. Okey, klik border. Border ni kita boleh letak lah, sama ada letak color, boleh pilih lah nak letak color white ke, putih, hitam ke apa. Tapi selalunya kita akan letak putih lah sebagai dia punya border dia. So boleh adjust kalau nak besarkan sikit ke, dia punya ketebalan dia, ataupun nak haluskan ke, nipiskan. Adjust kat amount ni. Okay. Okay. So dah siap yang tu. So boleh
Okey. So bila dah klik kat situ, dah klik. Okey, kalau macam rasa nak ataskan sikit ke pun boleh. Terpulang. Kan? Ijazah yang mana yang sesuai. Lepas tu boleh masukkan teks juga. Macam kita nak tulis apa-apa kat tepi ni. Kan? Teks buat thumbnail ni kita nak letak, kita nak bagi orang kata nampak tajuk, bukanlah tajuk panjang tu. Maksudnya ada beberapa kita letak keyword lah kat situ. Maksudnya kita letak apa yang macam orang tengok nak klik kan, tengok video tu. So macam mungkin dalam 7 patah perkataan lah maksimum, mungkin dalam 7 patah perkataan. Okay, contoh macam ni saya buat tentang skincare use kan, rutin penjagaan pagi, rutin pagi. So, saya akan tulis rutin morning skincare routine. Okay. Morning skincare routine kan. So ini terpulang lah kita nak tulis apa. Kita boleh adjust. Okay, sekejap. Dan mungkin boleh juga letak dia punya adjust tulisan ke, semua boleh lah kat sini kan. Ni saya nak letak dia punya stroke ni, maksudnya yang dia punya kat luar tu. Tebalkan sikit dan saya tukar colour tulisan. Okey. Dan saya nak besarkan sikit tulisan ni. Yang ni terpulang lah pada masing-masing, macam mana kreatif masing-masing kan. Okay, ni saya buat macam ni. Okay. So dah siap. Kalau macam ni anjak sikit kat sini. Okay. Alright. So dah siap ni. So saya akan tekan apply. Bila kita dah puas hati dengan yang kita nak macam ni. Kalau kita rasa nak adjust lagi kita punya gambar ni pun boleh. Lepas tu boleh tekan apply. Tekan kat sini apply. Okay. Then bila dah apply ni, kita dah tak boleh tukar tau. Kita tak boleh nak adjust, tak boleh nak gerak. Morning skincare routine nak gerak ke sana sikit ke, gambar nak gerak ke atas ke bawah sikit, tak boleh dah, sebab dia dah kita dah apply kan, dah memang dia dah set macam tu. So kalau apa-apa nak ubah sebelum tekan apply tu. Okay, and then bila dah settle boleh tekan next untuk kita save. Okay, so save. So saya akan save dekat sini lah, picture on device ni. Save, okay, done. Okay, klik done. Okay, dah settle, dah siap. Okay, so ni adalah kita punya thumbnail. Inilah thumbnail yang kita akan masukkan ke dalam video YouTube kita. Okay, so dah siap satu thumbnail untuk video cover. Okay, so senang je dan mudah je nak buat dia menggunakan apps Picsart. Jangan lupa untuk klik subscribe di channel Ija Ramli. Jangan lupa untuk tekan butang loceng supaya korang boleh dapat update video tutorial yang seterusnya. Okay, so setakat itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.